Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera geng-geng YouTube. Okey, projek hari ni aku tak ada banyak buat apa, aku cuma nak clearkan copyright dekat dalam YouTube aku. Walaupun dia kata tak ada efek apa-apa kat video aku ni, tapi aku nak clearkan dulu lah, senang mana tahu aku dah 1000 subscriber tu kan. So mempermudahkan urusan aku. Kita tengok ni lah. So macam ni aku dah trim tadi satu. Aku trim video yang mana ada lagu copyright tu. So kita cari video yang lain pula. Kita cari video ni, tengok ni. Padahal benda sikit je kalau kau nak tengok kan. Aku cuba playkan dia kan. Benda sikit dah ni korang dengar. Masa aku buat sound system. Lagu ni je. Lagu ni je. Kau nak berkira kan? Okay, tak apa, kita cuba trim. Ni. Unable to open the tool. Aduh, apa hal? Ni macam dia tak bagi trim lah. Tak apa, kita cari lain. Kita cari lain lagi. Tadi boleh. Sebelum tu lah, sebelum aku nak capai 1000 subscriber dengan 4000 jam tontonan, aku nak clear aku punya copyright status dalam ni. Harap mudah untuk monetize. Kan? Tengok rambut aku serabai, lantak ah. Okey, ni satu lagi kita cuba. Ni lagu apa? Masa lagu raya ni. Alah, ni pun tak boleh rasanya ni. Unable to open the tool. Lala, kecoh ah. April ni apa? Alah, dia tak bagi lah. Dia tak bagi nak trim ah. Alah, kecoh ah. Nampak ah. Tadi boleh, satu video tadi boleh. Kita pergi kat page satu je sekejap. Yang aku trim tadi, tengok apa. Ni, yang tadi ni kan. Ni boleh tadi. Ni dah boleh, nampak ah. The video is processing. Dia kata processing, aku nak buang ni je. Yang ni aku trim. Boleh. Aduh, yang lain tak boleh pula. Ni tak boleh tadi ni. Tengok. Aku rasa tak ada masalah kot channel aku, tapi aku nak berjaga-jaga, orang cakap berhati-hati lah. Kan ada problem pula masa dah apa orang cakap, dah 1000 subscriber dengan 4000 jam tontonan, takut ada problem kan. Kita tengok ni. Yang macam ni boleh. Macam ni kan, dia suruh replace song, mute song. Macam ni boleh. So panjang ya. Ni apa hal lah? Ni mana panjang lagu copyright aku ni. Oh ni. Tengok dengar sikit lagu apa Jahanam. Sekejap lagi video aku yang ni pun ada copyright agaknya kan. Lagu apa ni? Makeup Boy. Tengok. Oh, kita layan lah sikit-sikit. Oh, yang ni. Kita ganti lagi lah, replace song lah. Tengok. Berapa minit ni?
song ni lah. Try ni lah. Tengok apa ni. Active video. Lah tak cukup panjang lah. 1 minit ni. Tak cukup panjang lah. Kita ambil video ni. Ni lah. Saya nak slowkan dia lah. Aku tak pandai lah pakai studio ni. Save change. Save lantak lah. Okay. 6. Okay. Kita cari tadi video tadi mana? Kat mana tadi? Mana tadi Mana tadi disturb pula ni. Tak kan. Ni Ni tadi Oh lupa lah. Tengok. Oh kita layan lah sikit-sikit. Yalah dah ganti lah. Oh video in processing. Boleh okey. Lepas tu ni pula. Kita tengok boleh tak boleh. Selection. Tengok berapa panjang. Kalau pendek kita trim je. Ni mute kan je lah. Lantak lah. Continue. Tengok. Okay. Lagu ni. Lagu si Rafiq. Diary Ramadan Rafiq. Ni song only. Okay. Okay. Okay, kita tengok nanti kesudahannya. Kita tengok besok lah kan. Processing. Okay, dia kata the processing might take a while. You may close this window and check back later. Okay, kita check back later lah. Okay, kita cari lagi. Ni, banyak copyright. Tengok boleh tak boleh. Tengok ni berapa panjang ni. Pendek je kita mute je lah. Ni lagu apa ni? Oh, lagu Allah Selamatkan Kamu. Jangan-jangan video yang aku buat ni pun kena copyright lagi. Aku duk main mute song only. Cubalah. Tak pun kita ganti lagu pun cantik juga kan. Cancel. Kita ganti lagu tengok. Replace song. Tengok.
Save. Okey. Kita save. Alhamdulillah, mudah-mudahan dipermudahkan kan. Okey. Kita cari lain lagi. Tadi mana? Tadi mana? Birthday mak aku tadi birthday anak aku. Okey. Ni. Kita cari, tengok. Ni masa mula-mula buat video tak reti, tak tahu. Kan? Lagu apa pula ni? Oh ni. Request song lah. Cuba. Pendek juga. Ni. Try tengok. Ni lah. Boleh lah ni. Save je lah. Lantak lah. Kan? Janji dia selamat kan? Okay. Kita tengok. Okay, next. Mushroom. Alah, sikitnya lagu apa ni? Oh, lagu ni. Kita replace song lah. Apa dia? Sikit pun dia nak kira lah. Okay. Okay. Save. Kita clearkan apa yang patut dulu. Nanti kita check balik. Kita tengok dulu yang sebelum ni dia okey tak. Mana tadi? Okay, ni video is processing. Okay lah tu. Dia dah proses, okey lah. Ada certain video tak boleh apa? Tak boleh nak anu lah. Okey, wah clear lah. Sikit lah aku punya copyright status aku. Kita check balik. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 1
3, 4, 5, 5, 6. Ni tak boleh lah. Aduh, pahal lah. Sial, ni dia tak bagi, nampak?
Ni dia tak bagi kan. Ada benda yang dia tak bagi. Rasanya nak buat macam mana? Private kan dia? Delete sayang lah. Tak apalah. Dia kata apa? Dia kata kat sini not affected. The content ID claim on your video don't affect your channel. This is not copyright strike. Copyright strike. Okay lah tu kot. Kan? Okay. Ni kita check, double check balik. Ingat. Ni dia. Dah okey belum ni? Oh, video dalam proses lagi lah. Okey. Rasanya dah okey kot. Ni pun rasa tak boleh ni. Ni pun tak boleh. Padahal sikit je. Aduh, unable to open the tool. Aduh, kecoh lah. Kan? Aduh. Ni pun sama. Alah. Sikit pun nak kira. Tak apalah. Harap-harap dipermudahkan lah. Esok kau dah 1000 subscriber dengan 4000 jam tontonan. Harap dipermudahkannya. Macam kawan-kawan yang lain 3 hari je dia dapat. Senang je. So kita kena standby. Sediakan payung sebelum hujan. Okay. Ni ada lagi tak? Ni pun sama tadi. Okay lah. Cukup. Kita check lagi nanti. Okay. Yang mana dah subscribe, aku ucapkan terima kasih. Yang mana belum subscribe, pakat-pakat subscribe. Yang mana dah like, share, komen. Like, share, komen. Komen kat bawah ni. Nak komen kat bawah ni. Aku ucapkan terima kasih juga. Siapa dah like, komen tu semua, aku ucapkan terima kasih. Okay, salam jumpa lagi. Assalamualaikum.